Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini saya akan cuba untuk buat kereta remote control dengan tayar Mecanum. Saya akan cuba untuk 3D print tayar Mecanum ni sendiri. Mula-mula saya pergi ke website Thingiverse dan cari tayar Mecanum yang saya suka. Saya pilih untuk gunakan tayar Mecanum ni sebab dia nampak macam okey. So saya download dan saya printkan dia. Saya print tayar Mecanum ni menggunakan filamen PLA, dan kalau kita tengok kat sini, filamen ni agak licin. So untuk bagi dia lagi kesat dan ada friction semasa dia bergerak, so saya letakkan shrinking tube ni dan panaskan dia untuk dia fix kepada saya punya roda. Kalau kita tengok kat sini, bahagian roller ni ada dua bahagian. So untuk lekatkan dua bahagian ni, saya menggunakan CA glue ataupun contact adhesive glue. Mecanum wheel ni ada 7 roller dan saya siapkan untuk semua 7 roller tu dan lekatkan pada dia punya rim. Ini adalah Mecanum wheel yang telah siap dipasang. So kalau kita tengok kat sini, saya ada 4 roda, di mana remote control car saya ni akan gunakan 4 roda ni untuk bergerak. Body atau chassis untuk remote control car ni pun saya print menggunakan 3D printer. Dan dia adalah di print secara berasingan, pieces by pieces. So saya menggunakan CA glue juga untuk melekatkan body ataupun chassis ni. Untuk melekatkan benda yang besar macam ni, saya lapis dengan kertas A4 supaya gam tu tak melekat pada saya punya cutting board dan merosakkan cutting board saya ni. Seterusnya saya akan menyiapkan bahagian atas untuk diletakkan di atas chassis. Bahagian atas ni akan digunakan untuk meletakkan semua komponen-komponen elektronik, termasuklah bateri. Bahagian atas ni saya lukis sendiri menggunakan software FreeCAD ni dan saya printkan dia. Ini adalah bahagian atas yang telah siap di print. Kalau kita tengok kat sini, dalam design saya tak ada lubang 4 ni, tapi saya terpaksa tebuk lubang 4 ni untuk membolehkan wire daripada motor masuk ke sini dan pergi ke motor driver. Untuk memudahkan pemasangan, sekali lagi saya menggunakan CA glue untuk melekatkan bahagian atas ni kepada chassis. Bahagian atas ini juga berfungsi untuk memberikan rigidity ataupun kekuatan kepada keseluruhan chassis kepada RC remote control car saya ni lah. Selanjutnya kita akan tengok macam mana penyambungan komponen-komponen elektrik untuk remote control car ni. Komponen-komponen yang saya gunakan adalah yang pertama, bateri lithium ion, voltage regulator ataupun buck converter ni, 2 biji motor driver, receiver untuk radio controller, Arduino Nano dan dia punya breakout board, dan T-shape gear motor. So motor ni ada 4, saya labelkan dia sebagai M1, M2, M3 dan M4. Saya akan mulakan penyambungan dengan penyambungan kuasa ataupun power distribution. Mula-mula saya akan sambungkan bateri lithium ion ke voltage regulator. Saya menggunakan 2 sel lithium ion bateri. Oleh itu dia akan menghasilkan voltage dalam jurang antara 7.4 ke 8.4 volt. Voltage yang digunakan untuk motor ni adalah daripada 3 volt ke 6 volt sahaja. Oleh itu saya akan menggunakan voltage regulator untuk stepkan voltage daripada lithium ion tu kepada 6 volt sahaja. Keluaran daripada voltage regulator ni akan disambungkan kepada 2 biji motor driver ni untuk power up motor driver dan juga power delivery kepada setiap motor. Motor driver yang saya gunakan ni mempunyai internal voltage regulator sendiri, di mana dia akan tukarkan input voltage kepada 5 volt. So 5 volt ni kita boleh gunakan untuk power up kita punya Arduino dan juga kita punya receiver. Daripada motor akan disambungkan kepada motor driver. So satu motor driver boleh mengawal 2 motor dan kita perlukan 2 motor driver untuk kawal 4 motor. So motor driver ni berfungsi untuk memberi kelajuan kepada pusingan motor dan juga untuk memberi arah sama ada dia bergerak ke depan ataupun ke belakang. Untuk design saya ni, saya hanya perlukan 2 channel daripada radio controller untuk mengawal RC car ini. Kalau kita tengok kat sini, saya sambungkan channel 2 kepada port C1 dan channel 4 kepada port C3. Ini kerana saya akan menggunakan bahasa aras rendah untuk baca PWM yang dikeluarkan daripada radio receiver. Sambungan lain yang perlu dibuat adalah daripada motor driver ke Arduino. So ini adalah sambungan-sambungan yang saya lakukan.
Untuk memudahkan penyambungan, saya menggunakan konektor XT30 untuk sambungkan daripada lithium ion casing ni kepada voltage regulator. Seterusnya saya sambungkan wire daripada konektor ke voltage regulator dan daripada voltage regulator untuk keluar ke motor driver. Seterusnya, saya pasangkan keempat-empat motor ke chassis yang telah saya gamkan tadi. Next, saya sambungkan komponen-komponen elektronik di atas bahagian atas ni. Saya mulakan dengan memasang casing untuk bateri lithium ion. Kemudian saya letak voltage regulator. Cardboard Arduino Nano ni tak boleh masuk, so saya buang sedikit dia punya stand ni. Dan kemudian saya susun komponen-komponen yang lain. Apa? You put wire like that. Ini adalah penyambungan daripada voltage regulator ke motor driver. Dan seterusnya wire daripada motor ke motor driver. Dah siap pun wiring saya. Proses seterusnya adalah untuk regulate voltage regulator ni. Saya adjust dia punya potentiometer supaya output voltage dia menjadi 6 volt. Sekarang kita dah boleh mula untuk program kita punya Arduino. Tapi sebelum kita mula programming, kita kena faham macam mana untuk kita kawal pergerakan motor mechanism ni. Radio controller yang saya gunakan ni mempunyai 4 channel, iaitu channel 1, channel 2, channel 3 dan channel 4. Pergerakan kereta saya ni, saya hanya menggunakan channel 2 dan channel 4. Kita juga perlu tahu bahawa setiap channel akan menghasilkan PWM daripada 1000 microsecond ke 2000 microsecond. Saya akan menggunakan value ini untuk menggerakkan kelajuan motor dan juga arah motor saya. Kalau control stick saya berada di tengah, iaitu channel 2 berada pada 1500 microsecond dan channel 4 pun berada pada 1500 microsecond, kereta saya tidak akan bergerak. Untuk bergerak ke hadapan ataupun forward, saya akan tolak control stick ke depan. Jadi channel 2 akan ada PWM kurang daripada 1500 microsecond. Dan motor saya punya pergerakan adalah seperti berikut. Ilustrasi ini menunjukkan pergerakan-pergerakan lain yang boleh saya buat dengan menggunakan dua channel dan juga mechanism wheel. Dengan menggunakan dua channel sahaja, saya boleh menggerakkan kereta saya ini kepada 8 arah yang berbeza, iaitu depan, belakang, kiri, kanan dan juga diagonal. Kedudukan stick juga akan mengawal sama ada motor itu akan berputar dengan laju ataupun perlahan. Ini adalah kod yang saya dah tulis berdasarkan pemahaman terhadap pergerakan-pergerakan mechanism wheel tadi. Saya dah upload program tu dalam Arduino dan sekarang kita boleh test pergerakan mechanism wheel. Daripada test bench ni, ia menunjukkan bahawa semua mechanism wheel ni bergerak mengikut apa yang saya kendaki. Sekarang kita boleh proceed untuk test dia berjalan di atas lantai. Kalau kita tengok kat sini, pergerakan untuk ke depan dan ke belakang adalah betul, tetapi pergerakan untuk ke kiri, ke kanan dan juga diagonal tidak menjadi. Kemungkinan besar adalah disebabkan mechanism wheel yang saya print ni tak cukup bagus, ada banyak friction dan dan roller dia tidak boleh bergerak dengan smooth. Oleh itu dia tidak dapat berfungsi dengan betul.
Walaupun tidak percaya, saya tetap banyak belajar daripada projek saya kali ini. Mungkin ada bahagian kedua untuk projek ni di mana saya akan menggunakan mechanism wheel yang dibeli instead of saya print sendiri. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan terhibur dengan video kali ini. Kalau tuan-tuan dan puan-puan suka, boleh like. Kalau tak suka, boleh thumb down. Apa-apa pun, mohon subscribe dan komen. Bye.